Macam nak buat cara-cara dating dia. Ah, you ni, I penat lah asyik nak bagi makan je. Tak pernah pun you bagi makan. Nah, Mek. Hai. Nah, makan. Syasha. Baiknya. Aku goda dia lagi. Duduk, sorry lah. Apa, I maafkan you. Nah, makan. You tak nak yang ni ke? Siapa nak boyfriend you, Syah? Oh, you nak pegang I. Cakap lah. Kalau you nak peluk, you cakap je. I okay.